Kisah keganasan dan kekejaman komunis di tanah Melayu banyak tercatat di dalam nota dan buku sejarah. Sebahagiannya sudah lama diketahui umum, sementara sebahagian lagi mungkin belum diketahui, terutama mengenai kisah-kisah kecil yang tidak melibatkan mangsa yang ramai. Walau apa pun, cerita-cerita ini perlu diketengahkan kerana daripadanya kita boleh melihat dan menilai siapa sebenarnya kumpulan manusia yang digelar komunis ini. Bukan sedikit kemusnahan yang mereka lakukan sama ada terhadap nyawa ataupun harta benda, dan bukan sedikit mangsa yang terpaksa menderita akibat perbuatan jahanam mereka. Di Johor, di dalam tempoh sebelum, semasa dan selepas darurat, pengganas komunis banyak melakukan keganasan terhadap orang awam yang sebahagian besarnya adalah orang Melayu. Begitu sekali dendamnya mereka. Cikgu Jumain daripada Kampung Seri Mendapat telah ditangkap di pasar kampung berdekatan dengan sekolah kebangsaan yang ada sekarang. Orang kampung yang ada di pasar ketika itu nampak Jumain telah dimasukkan ke dalam guni dan dibawa dari situ. Sehingga ke hari ini mayatnya tidak ditemui dan tiada siapa tahu di mana kuburnya. Selain Jumain, beberapa orang lagi antaranya Idau, Sidik, Haji Ahmad dan Radin Berewok menerima nasib yang sama. Selepas itu, seorang demi seorang penduduk kampung hilang tanpa dikesan. Apabila ketua komunis Melayu yang dikenali sebagai Saharan daripada kampung Parit Tabur telah membelot, rumah-rumah orang Melayu serta kepok padi di kampung itu dibakar oleh komunis bagi membalas dendam. Di dalam kejadian itu, ada penduduk yang sempat menyelamatkan diri dan ada yang terdampar menjadi mayat. Yang dapat melarikan diri telah bersembunyi di parit di kebun-kebun getah dengan tidak makan dan minum selama beberapa hari. Antara yang terselamat ialah Haji Kadri, tetapi anak dan isterinya pula tidak ditemui. Pada 11 Mei 1945, apabila Haji Darmo mendengar bunyi tembakan berkali-kali daripada arah laut, dia terus mengetuk kentung surau di depan rumahnya. Mendengar bunyi ketukan kentung itu, orang kampung keluar beramai-ramai dan telah berkumpul di surau. Pada waktu itu, penduduk hanya berfikir kalau maju ke depan, mati. Kalau undur pun mati. Jadi penduduk mengambil keputusan untuk maju. Tetapi apabila mendapati kumpulan komunis terlalu ramai, orang kampung yang berkumpul di surau lari bertempiaran menyembunyikan diri di kebun-kebun di sekitar surau. Kumpulan komunis cukup ramai, lebih daripada 100 orang termasuk kanak-kanak. Mereka bersorak-sorak sambil membawa lembing dan senapang. Sambil berjalan, mereka membakar rumah-rumah orang kampung. Apabila kumpulan komunis sudah meninggalkan kampung, orang-orang kampung keluar untuk melihat rumah-rumah yang telah dibakar. Sampai sahaja di rumah Haji Kadir, Haji Darmo nampak mayat yang sudah hangus. Lebih kurang 7 mayat semuanya, termasuk mayat 2 wanita yang tersorok di bawah katil besi. Di rumah sebelah pula, mayat seorang tua terselit di celah pokok pisang. Di belakang badannya ada kesan tikaman lembing. Di rumah-rumah lain juga terdapat mayat-mayat yang sudah hangus. Mayat Haji Anwar pula dijumpai di dalam keadaan tertiarap dan agak jauh daripada rumahnya. Kemungkinan besar arwah mati ditembak ketika melarikan diri. Mayat Wak Mor dan Miti Arab mungkin dibunuh ketika sedang menumbuk tepung atau padi. Tidak jauh pula daripada situ, kelihatan ayat naik parit Yani, iaitu Hasan Yani, di seberang parit. Mayat Wak Dolah Sajat dengan kakinya termasuk ke dalam mesin pengisar getah. Balai Polis Kambau terletak di mukim terpencil di sebelah utara Sedeli dan terdiri daripada 7 orang anggota polis. Pada kira-kira jam 4 pagi 23 Mac 1953, segerombolan pengganas komunis telah memutuskan talian telefon yang menghubungkan Balai Polis Kambau dengan ibu pejabat polis Johor Bahru. Apabila ianya disedari oleh anggota polis di balai itu, mereka tahu ia adalah perbuatan khianat yang bertujuan jahat ke atas balai polis berkenaan. Salah seorang anggota dengan dikawal oleh 6 anggota lain memberanikan diri memanjat tiang telefon dan berjaya menyambungnya semula. Sebaik talian disambung, mereka menghubungi ibu pejabat polis Johor untuk mendapatkan bantuan. Kira-kira 30 minit kemudian, sebuah helikopter yang membawa 8 anggota tentera tiba dan mendarat di hadapan Balai Polis Kambau. Polis dan tentera berjaya mengusir gerombolan pengganas komunis itu dan tiada anggota pasukan keselamatan yang terbunuh serta tercedera.
Pada tahun 1954, pengganas komunis di Kota Tinggi melakukan serangan di Estet Guntung 3. Mereka meletakkan buluh-buluh runcing sebagai ranjau di sebuah tempat berhampiran kawasan paya dan menjadikan bukit berhampiran sebagai tempat bersembunyi. Di dalam serangan selama 3 jam itu, 5 anggota polis yang berkawal di situ telah terkorban dan 7 mengalami luka parah. Salah seorang anggota polis yang terkorban ialah Sarjan Tahir Zaini yang dibunuh dengan dipukul tengkuknya dengan senapang. Sebelum serangan itu, di estet yang sama, pengganas komunis telah menembak mati seorang pengurus estet berbangsa Jerman. Tindakan mereka adalah untuk melumpuhkan kegiatan ekonomi di dalam bidang pertanian dan perlumbungan dan seterusnya memaksa warga Eropah meninggalkan tanah Melayu. Selain kejadian yang berlaku di estet berkenaan, pengganas komunis juga turut membakar beberapa ladang getah di Kota Tinggi dan menakik-nakik ratusan pokok getah dengan tujuan melumpuhkan kegiatan ekonomi serta menakut-nakutkan pekerja ladang. Pada 13 Mac 1955, pengganas komunis telah menembak mati pengurus estet Pengerang K.D. Paul ketika beliau melawat estet Santi di Kota Tinggi. Sama seperti yang berlaku di tempat-tempat lain, pembunuhan K.D. Paul juga bertujuan mensabotaj ekonomi tanah Melayu dan mengambil peluang daripada ketidakstabilan itu. Sebelum itu, pada bulan September 1951, pengganas komunis telah menyerang Kampung Baru Mawai dan membunuh 4 penduduk kampung. Mereka turut merosakkan alat-alat keselamatan di kawasan berkenaan. Di dalam serangan itu, harta benda di kampung berkenaan rosak termasuk pagar berduri sepanjang 50 rantai. Dalam masa yang sama, seorang inspektor polis Ibrahim Duhadi ditembak mati oleh pengganas komunis di Jalan Mawai ketika beliau di dalam perjalanan ke Mawai Baru. Tempat kejadian beliau dikelilingi oleh hutan. Manakala pada tahun 1954, seorang anggota polis bernama Corporal Matt telah ditembak oleh pengganas komunis ketika di dalam perjalanan mengiringi polis untuk mengambil makanan di Lingyu. Bagaimanapun, Corporal Matt hanya mengalami cedera ringan. Di dalam tempoh peralihan kuasa, iaitu di antara pengunduran tentera Jepun dan kedatangan Inggeris, berlaku kekosongan pemerintahan selama seminggu. Di Kota Tinggi, ketua komunis di situ iaitu Lok Hang dikatakan mengambil alih pemerintahan daerah itu di dalam tempoh berkenaan. Ketika itu, komunis banyak melakukan kekejaman, khususnya terhadap orang Melayu termasuk merendam mangsa di dalam kolam najis sehingga mati. Itulah sebahagian daripada kisah dan coretan berkenaan kekejaman dan kejaliman komunis di Johor. Mari kita sama-sama berdoa agar Malaysia sentiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Anak kecil main api, terbakar hatinya yang sepi, air mata darah bercampur keringat, bumi dipijak milik orang. Nenek moyang kaya raya tergadai seluruh harta benda akibat sengketa. Sesamalah kita, cinta lenyap di arus zaman. Indah hasil mengalir ke tangan yang lain, pribumi merintih sendiri. Masa depan sungguh kelam, kan lenyap peristiwa semalam. Tertutuplah hati, terkunci mati, arwah pribadi. Kini kita cuma tinggal kuasa yang akan menentukan bangsa. Bersatulah hati, bersama berbakti, pulih kembali harga diri. Kita sudah tiada masa, majulah dengan maha perkasa. Janganlah terlalai, teruskan usaha,
layukan gagah di Nusantara, layukan gagah di Nusantara, layukan gagah di Nusantara. Merdeka! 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 Merdeka!